saya jelas tak faham intro ya. Kami dahulu yakni kami mengambil bahagian memperkatakan sesuatu yang batil, sesuatu yang tidak betul tentang Islam dengan orang-orang yang memperkatakan. Jadi kita menjadi banyak bodoh, ilmu tak ada lagi. Orang kata, sebagai contoh undang-undang Islam tidak sesuai zaman kita, kami menyatakan betul tidak sesuai. Tunggulah yang apa masuk dalam pasal. Allah berfirman dalam surah Al-Isra, surah ke-17 pada ayat 36, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun, dan janganlah kamu mengikuti sesuatu yang kamu tidak ada ilmu pengetahuan tentangnya. Jangan cakap sembarangan. Maksudnya kita tak faham tentang sesuatu yang berkaitan dengan agama kita, dia ayat bukan tahu segala-galanya. Yang kita tak tahu, kita tanya orang yang bintang. Sebab itu kejahilan akan mengundang pada yang buruk di akhirat kelak. Apatah lagi sekiranya kita memperkatakan sesuatu merendah-rendahkan ajaran Islam. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Golongan yang keempat, mereka menyatakan kami dahulu tidak mempercayai adanya hari pembalasan. Kami ingat kesalahan kami di dunia habis begitu saja. Ingat amal baik, amal buruk akan dibawa terus ke alam barzakh hingga ke hari kiamat. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Setiap manusia dengan apa yang dilakukannya bakal bertanggung jawab. Ayasal insan ayyutraka sudah. Apakah manusia menyangka mereka akan dibiarkan begitu saja dengan tidak bertanggung jawab? Ayat yang pertama Mudaththir ayat 38, ayat yang kedua Al-Qiyamah ayat 36. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu. Itu faktor yang pertama, kejadian. Sebab itu orang meninggalkan Islam, termasuk yang mencatat bersama dia. Dulu kita tak paham Islam. Kita memahami Islam ini solat semata-mata. Bila kita duduk dalam majlis ilmu, kita dengar ceramah untuk orang-orang lagi. Mereka membicarakan tentang Islam ini bukan sekadar persoalan ibadah, tetapi ada akidah. Firman Allah di dalam surah Al-Baqarah pada ayat 208, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai orang-orang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara keseluruhan. Kafah. Islam dari segi akidah, Islam dari segi akhlak, Islam dari segi ibadah, dan menyempurnakan keislaman itu Islam dari segi syariat. Ada 4. Kita memahami solat semata-mata. Tapi kalau solat kita baik, akidah kita tidak baik, kita akan menerima nasib yang sama seperti Tan Sri Abdullah bin Ubay. Muslimat apa paham ini? Abdullah bin Ubay solat belakang Nabi. Bila dia meninggal dunia, Umar Al-Khattab menyatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, takkan kamu nak menyembahyangi jenazah si Mampu Ayun ini? Umar tak kata dalam Mampu Ayun, aku yang kata. Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, aku tak sampai hati. Kadang-kadang dia beriman. Belum sempat kami menyembahyangi jenazah Abdullah bin Ubay, orang yang solat belakang Nabi ini, Allah turunkan firman-Nya surah ke-9 ayat 84, At-Tawbah, wa la tusalli
selama-lamanya. Bukan sekadar jangan solat jenazah mereka, wala taqumu ala qabrihi, dan jangan kamu berdiri di atas kubur mereka. Maksud jangan berdoa untuk mereka. Kenapa? Innahum kafaru billah wa rasul. Mereka kufur, mereka tidak beriman dengan Allah dan Rasul. Wa matu wa hum fasiqun, mereka mati dalam keadaan fasik. Orang fasik sahabat tak masuk surga. Betul atau tidak? Apa dari bagi kita jawab. Surah As-Sajdah surah 32 ayat 20. Wa amman alladziina fasaku famawwahum nar, dan adapun orang-orang yang fasik tempat tinggal mereka ialah neraka. Inilah soal kejahilan mengundang pada yang buruk. Justru itu saya nak bagi satu tips daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana kita boleh melakukan perubahan dalam kehidupan kita. Macam saya sebut tadi, dulu lagi saya dapat Islam itu solat. Akhir dengan izin Allah, dengan hidayah dan taufik dari Allah, lakukan peminat saya ada dulu, kini dan selamanya. Sampai saya jadi ustaz. Apa yang ada benda-benda? Sebab ini semua punya Allah. Orang yang jadi bukan Islam bolehlah dakwah sikit-sikit. Tu laku no lagi. Khutbah Jumaat bukan sebelum bulan puasa. Berlaku perubahan karena saya ikut formula Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis muttafaqun alaih, Bukhari dan Muslim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, yang bermaksud barang siapa yang Allah beri kebaikan kepadanya, maka Allah pahamkan dia dalam soal agama. Untuk memahami selok-belok agama, tidak ada tempat yang lain kita hadiri kecuali majlis ilmu, surau atau masjid. Bila kita dengar, kita faham, kita beramal, pasti insya-Allah berlaku perubahan dalam kehidupan kita. Untuk menyokong hadis muttafaqun alaih ini, saya menukilkan dari Quran surah Al-Baqarah ayat 269. Hari ini saya nak bagi tips bagaimana untuk memiliki daya ingatan yang kuat. Dulu saya Quran dengan baca. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsiran." Al-Baqarah 269. Allah Subhanahu wa taala menurunkan al-hikmah. Al-hikmah benda-benda. Orang beda ternyata orang beda PhD. Kalau satu benda yang menyediakan ini ternyata macam pula cuti semester pulang ke kampung, bawa balik laptop, nenek tak tahu benda. Orang beda tanya, cucu ni datang apa? Cucu kata, ni bukan binatang, ni komputer, laptop, boleh. Lalu cucu tu pun tanya, ni binatang apa? Ni bukan binatang, ni keyboard. Ini binatang apa? Ini betul binatang. Jadi dia tikus. Benda-benda. Apa dia al-hikmah? Tonton wajib tafsir Arab Saudi Al-Baqarah 269. Al-hikmah ialah kefahaman yang mendalam. Kefahaman yang mendalam tentang Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jadi sesiapa yang diberi pemahaman yang mendalam tentang Al-Quran dan tentang hadis, maka sesungguhnya dia telah mendapat kebaikan yang banyak. Bila kita mula memahami ayat-ayat Quran, perintah
majlis ini. Kita bukan kau saudara, tapi saya tengok juga Ustaz cakap bawa tahu lagi. Ustaz asal itu okey, cantik. Saya pun pilih-pilih saja macam betul adalah Ustaz ni tak syok apa yang balik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Setengah jam. Faktor yang kedua, akhir zaman umat Islam meninggalkan ajaran Islam. Tahu kerana kejahilan, tidak ada usaha untuk mendalami ilmu agama. Akhirnya kita tinggal. Tapi bila kita faham, insya-Allah kita akan beramal. Kebenaran. Dapat benda, okey. Siapa dia bagi benda, aku sokong. Islam tak boleh bagi benda. Islam hanya menjadikan kepada umatnya. Siapa yang menyokong dalam Islam, sudah. Jangan. Islam tak boleh mencuri. Kau boleh. Dan dia kata Allah telah merakamkan apa yang berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau giat berdakwah menyeru kaumnya marilah kepada agama Islam yang aku bawa, agama yang sempurna ini. Dia kata soal ada benda kami sokong, tak ada beri, tak ada. Surah ke-17 Al-Isra ayat 90. Betul yang dicakap, ada yang projek. Saya cakap dalil, bukan cakap Ustaz. Lepas ni saya buka dalil hadis. Apa yang berlaku terhadap hadis ayat 90. Ada apa? Qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Sadaqallah. Ada apa? Dan mereka berkata, siapa yang berkata? Belum ada tidak beriman. Sekali-kali kami tidak akan beriman kepada engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kamu memancarkan di setiap buah buah kami mata air. Kan negara Arab susah ini. Saya tinggal di Yaman. Di Yaman memang masalah. Di Yaman airnya ada dua macam. Satu yang kerajaan itu mahal. Yang kedua beli, kita kena beli. Kita orang Malaysia biasa hidupnya buat air itu pergi sana masuk. Bilang tu, alhamdulillah, saya ada di sana. Kita sewa apartmen yang airnya dari kerajaan. Jadi tak bimbang. Sebab saya banyak guna air, abang macam mana? Mandi di sana kita makan. Mandi biasa. Negara Arab ni susah. Sebab tu Tuhan akan kisah ini. Air adalah benda. Ada air tidak? Ada. Tak tengok pun macam kita tahu dah. Surah Al-Isra kan? Ayat 90. Ada tak? Qalu la nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Mereka berkata, kami sekali-kali tidak akan beriman dengan engkau wahai Muhammad sehingga kamu memancarkan di setiap buah kami mata air. Kita tengok bagaimana Nabi SAW dipuji dengan kebenaran. Ketika beliau, yakni Nabi SAW
sikit, udah kaki tegak. Sekarang kita bagi dia satu tawaran istimewa. Apa yang kamu mau? Kami akan tunaikan segala hal. Musyrikin bertemu dengan Abu Talib, bapa saudara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tolong beritahu kepada anak saudara kamu apa yang dia ingini, yang dia hajati. Kami akan tunaikan segala hajat, tetapi syaratnya tinggalkan ajaran Islam. Sebab itu ada pendakwah yang telah meninggalkan ajaran Islam. Benar-benar nak jaga akidah. Dulu hebat saya cakap tentang Islam. Ramai yang terjebak dengan hidayah golongan-golongan yang benci terhadap agama Allah. Bila tawaran itu datang, setelah mendengar tawaran Abu Talib yang disampaikan dari beliau, apa yang Nabi sebut? Ini pengajaran untuk saya, sebab saya yang berdakwah. Wallahi la waqamu syamsa fi yamin wa al-qamara fi yasar ala an asruka hadha al-amr ma tamaktuhu hatta yuzhiru Allah aw laka dunak. Yang maksud demi Allah wahai pamanku. Sakit dulu paman. Kenapa? Kaget. Bapak saudara paman ini. Demi Allah wahai bapak saudara. Kalau boleh berdatangkan kepada matahari, diletak di tapak tangan kanan, dan kalau mereka datangkan kepada bulan, Nabi tersebut bulan, diletak di tapak tangan kiri, benda tawaran yang hebat. Supaya aku meninggalkan kerja Islam ini, kerja dakwah ini, sekali-kali tidak. Sama ada aturan di dalam memperjuangkan kebenaran agama Allah ini, atau binasa kerana mempertahankan perjuangan ini. Inilah satu guideline, satu panduan kepada pendakwah dan juga kepada pejuang Islam. Kalau perkara ini benar dialami oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jadi kita tak seperti kita yang mengaku sama Islam akan berhadapan dengan tawaran demi tawaran. Karena benar akhirnya orang meninggalkan Islam. Tapi Nabi tetap prinsipnya tidak pernah berubah. Haram dia kata haram, syirik dia kata syirik. Akhirnya terpaksa berhijrah daripada Mekah ke Madinah, meninggalkan tanah air yang tercipta. Inilah satu contoh, satu model yang terbaik pada pejuang Islam. Tapi amat-amat di akhir zaman kita tak mampu kadang meleleh air karena nak hidup senang, nak hidup mewah. Akhirnya meninggalkan ajaran Islam, meninggalkan ajaran Islam karena kebenaran. Yang ketiga, kalau habis cepat saya berkata, ada lagi ada dua lagi yang sebenarnya. Faktor yang ketiga, inilah yang adalah faktor besar. Karena ulama tidak berani atau ulama tidak menunaikan tanggung jawab mereka menjelaskan tentang agama Allah. Betul tidak? Dapat terseduhkan ya? Ingat semua dia.
Bismillahirrahmanirrahim. Cara gabungkan bangunan dan bagi kulit prasarana Masjid Al-Masjid saya baca pada tugas-tugas ataupun dalam gabung ada tugas silakan semua yang ada pergi kepada semua kecuali aku seorang yang boleh. Faktor yang ketiga, ulama. Yang antara fungsi ulama berada yang pertama adalah menyampaikan maklumat-maklumat bukan Islam. Yang kedua, menjelaskan bagi orang jangan pusing jauh-jauh. Walaupun ustaz ini ustaz kerajaan, haram kata haram. Saya juga tak kuat dia cakap macam-macam dia bukan kita dengan kerajaan. Kita nak tanya balik, apakah ustaz kita yakin rezeki kita di tangan Allah? Yang bagi alasan nak masuk surga tapi tak nak berjihad. Masuk surga, masuk. Sahabat, surga belum diswastakan lagi. Al-Hasibtu an tadkhulul jannah wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Surah ketiga Al-Imran ayat 140. Syurga meminta jihad dan sabar. Bukan mudah nak masuk syurga. Ulama dipertanggungjawab untuk menyampaikan, menjelaskan dan memutuskan segala permasalahan yang menimpa umat Islam. Tetapi bila ulama nak hidup sekarang, mereka membelakangi hukum-hukum agama. Mereka tidak menunaikan tanggungjawab yang sepatutnya ditunaikan. Inilah ulama. Tuan-tuan setuju atau tidak? Yang saya masukkan dengan ulama negara kita ni Afrika Selatan. Negara kita 2 kali lipat. Contoh, sehingga ada undang-undang dalam negara kita ini yang menyalahi undang-undang Allah dan Rasul. Ulama begitu berani meminta ulama. Musyrikin Mekah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta jasa baiknya. Kami hendak kaum Muhammad pindah undang-undang Islam kerana menyalahi kehendak Allah Subhanahu. Kami hendak sesuatu undang-undang